Sebelum ni kita pernah main 2JZ, RB. Saya sendiri ada Evo 8, pernah main Subaru. Pada saya, kereta ini yang terbaik setakat ni yang pernah saya pandu. Okey, tekan. Nanti kita test. Orbiter. Apa? Assalamualaikum, nama saya Ashraf Kamal. Hari ini kita nak menceritakan sedikit pasal Evo 3 yang terbaru dalam projek saya. Kereta ni saya beli dengan harga agak tinggi sebenarnya, tapi bukan dalam keadaan sebegini sebab saya tak minat dengan body part yang dia pakai sebelum ni. Jadi saya lebih minat kepada bentuk standard OEM keluaran kilang. Jadi projek untuk menyiapkan kereta ni mengambil masa dengan catnya, dengan body part lebih kurang 1.5 bulan untuk disiapkan. Sebab saya memang cukup minat dengan rupa asal Evo 3. Projek ini bermula dengan penukaran body part kepada asal. Kemudian kita cuba standardkan keadaan enjin kerana kebanyakan Evo 3 ni dah dimodified oleh owner sebelumnya. Jadi saya telah standardkan banyak bahagian dalam enjin ini. Kemudian bahagian interior juga saya telah standardkan. Dan cabaran untuk saya menyiapkannya adalah untuk mencari barang-barang yang cantik dan baru. Itu cabarannya. Kerana kereta ni sudah berusia, saya ingat, lebih 20 tahun. Okay. Kita bercerita pasal modifikasi luar. Modifikasi luar ni sebenarnya tak banyak yang kita buat. Kebanyakannya kita masih mengekalkan original spec. Tapi saya hanya menekankan pada aspek rim ni kerana saya minat pada rupa engkai tarmac ni. Kerana rim ni banyak sebenarnya digunakan pada kejuaraan rally WRC dulu. Kemudian saya banyak menaik taraf absorber dia kepada 10 high low soft hard, tapi lebih saya tune pada street tuning, so keadaannya lebih lembut untuk saya bawa daily. Pemilihan warna pula saya pilih putih. Memang banyak orang kata putih macam Wira, kereta kerajaan, kereta subsidi minyak, tapi inilah impian saya untuk sebuah Evo 3. Pada saya harus warna putih ataupun kuning sebenarnya. So pemilihan warna pada asalnya saya agak sukar sebab antara kuning dan putih tu. Akhirnya saya memilih warna putih dan saya rasa itu pilihan yang tepat memenuhi cita rasa saya. Kita bercakap dari segi luaran, boleh dikatakan 100% original daripada keluaran kilang. Daripada hood, bumper, lampu, fender, side mirror pun saya kekalkan asal. Sebelum ni pakai Ganador, tapi saya sebab mengekalkan konsep originality tu, saya mengekalkan side mirror standard. Spoilernya standard dan antena 5 step pun masih berfungsi. Kemudian saya pastikan intercooler, water intercooler injector tu pun berfungsi seperti keadaan asal. Kerana kereta ini sebenarnya dilengkapi dengan sistem penyejukan intercooler. Dan saya dapat sebelum ni
benda tu tak ada. So saya cari balik barang-barang dia, pump dia semua untuk pastikan dia berjalan, beroperasi seperti asal. Okey, tadi saya dah berceritakan pasal luaran. Kali ni jom kita lihat keadaan enjin. Okey, keadaan enjin ni seperti yang ramai sangka, semua ingat keadaan enjin ni juga adalah stok. Tapi seperti kebanyakan peminat Evo, takkan nak biarkan enjin ni stok, so kita hanya buat light mode saja. Antaranya kita buat macam biasa, wastegate, air filter, kita naik taraf pada open port, kemudian injector, and then pipe alloy, HKS, fuel regulator, dan sekarang boost untuk kereta ni saya kekalkan 0.9 bar saja untuk bawa daily. Kemudian bahagian clutchnya saya telah buka, saya telah tukar kepada stok. Memang dia akan slip, tapi untuk pemandu harian sangat selesa. Sebelum ini, enjin ini modifikasinya sebenarnya agak liar, sebab dengan clutch plate-nya yang keras, kemudian dengan bushnya yang agak tinggi, tapi kurang keselesaan untuk saya sebenarnya. Jadi saya sebenarnya boleh dikatakan sebenarnya saya detune kereta ni mendapatkan horsepower asalnya. Pada saya sudah memadai dengan sistem 4-wheel yang dia ada, sebab saya lebih mementingkan aspek pengendalian, handling yang mantap. Sebab Evo 3 ni body yang sangat rigid, dengan sistem 4-wheel dia, dengan LSD depan belakang, cornering dia terbaik. Ready ya? Okey. Sebenarnya kenapa saya suka pada Evo 3 ni berbanding dengan kereta-kereta yang saya pernah ada, sebab saya ni boleh dikatakan antara penggemar kenderaan, penggemar modifikasi, dan juga antara kolektor kereta di Malaysia. Sebelum ni kita pernah main 2JZ, RB. Saya sendiri ada Evo 8, pernah main Subaru. Pada saya kereta ini yang terbaik setakat ni yang pernah saya pandu, sebab power dia dengan ringan dia cukup sebenarnya. Dengan kuasa yang ada sekarang ni, saya sangat berpuas hati. Kalau nak di-compare kereta ni dengan Evo yang lebih moden, saya berani cakap kereta ni lebih seronok dipandu, kerana nisbah 4-wheelnya 50-50, dia lebih direct, handling dia lebih sharp, lebih padat daripada Evo yang lebih baru pada saya. Itu pada pendapat saya. Kalau kita compare dengan kuasa enjin 6 inline, pada saya 4 inline ini lebih mudah diselenggara, kos lebih rendah, kemudian kita nak keluarkan power dia sangat mudah dengan kos yang lebih rendah berbanding dengan 6 inline yang saya pernah main sebelum ini. Pemanduan untuk jalan jauh, untuk jalan dekat, saya sangat berpuas hati buat masa ni. Antara the best car yang pernah saya pakai adalah Evo 3 sebenarnya.
Okey, bercakap mengenai interior pula, saya kekalkan 100% original. Saruf kenderaan ini pun adalah asal kerana model kereta ni adalah daripada Evo 3 GSR. GSR memang datang dengan sunroof, dengan cermin tinted Chromex, steering, gear knob masih dalam keadaan asal. Boleh dikatakan dalam 100% asal, cuma kita tambah boost meter, kemudian kita ada pasang turbo timer, kemudian kita tukar pada player jenis baru, itu je. Sebab saya lebih pentingkan keadaan dalam lebih simple dan minimalis, lebih tersusun. Sebelum ini kenderaan ini dipenuhi dengan Defi 7-8 biji. Pada saya dengan lampu dia yang terang tu menghalang pemanduan saya, jadi saya buang. Saya kekalkan pada satu boost meter je lah. Seat pun saya dapat dalam keadaan yang cantik, alhamdulillah. Kereta ni kalau ada pengalaman untuk duduk dalam ni, boleh dikatakan ia hampir sama baru macam keluaran kilang. Hampir saya berani kata 90% baru keadaannya. Saya berpuas hati buat masa ni kerana usaha saya mencari barang-barang kereta ni bukannya senang sebenarnya. Dengan keadaan harganya yang tengah melambung, tapi syukur alhamdulillah saya dapat siapkan projek kita ni. Okey, untuk management kenderaan ni kita masih kekalkan original. Ramai terkejut sebenarnya. Sebab kereta ni ada anti-lag, so agak memekak agak sebenarnya. Tapi sebenarnya ECU ni masih standard, cuma kita gunakan piggyback system. Piggyback ni saya rahsiakan lah, sebab atas faktor-faktor tertentu lah. Piggyback ni pada saya yang paling perfect untuk engine 4G63 ni, kerana function-function yang dia ada tu hampir mirip kepada full management. Kenapa saya tidak pilih full management? Kerana saya masih nak mengekalkan wiring asal pada kenderaan ni. So kerana 100% body kereta ni masih menggunakan wiring asal, wiring original, dan segala sensor, segala wiring kita masih run gunakan standard. Maknanya high speed fan, low speed fan pun masih berfungsi seperti keadaan asal. Okay, future planning untuk kereta ni sebenarnya dah agak komplit. Cuma mungkin saya nak tambah stripe lah, mungkin stripe rally art ke, pilihan yang selepas ni. Tapi kita tunggu je lah apa yang akan berlaku pada kereta ni in the future. Okay, apa pun terima kasih kerana tengok video ni. Kita jumpa lagi insyaAllah pada modifikasi kereta yang akan datang, insyaAllah. Amin. Peace.